comment sikit pasal penarikan diri peguam yang mewakili KPKT dan apa keluarga adik dalam Inkues tadi. Kita saat akhir. Sama yang mengatakan. Ya, kita peguam negara sudah mengeluarkan statement apa yang berlaku. Peguam ini dia jadi peguam family ID. Lepas tu dia nak jadi peguam kerajaan pula. Macam mana boleh? Tak boleh lah. Pasal kerajaan kan nak tentukan siapa siapa yang apa nama sebab-sebab Adib ini meninggal. Tapi dia dah wakil Adib. Lepas tu dia jadi wakil kerajaan. Kerana dipilih, kerana pihak yang memilih tu tak sedar. Dia ni sudah jadi lawyer untuk Adib. Adib punya family. Jadi bila kita dah ketahui, dia mesti tarik diri daripada kerajaan saja. Dia patut teruskan menjadi peguam bagi Adib. Tapi dia tarik diri ke semua dan dia beranggap bahawa dia nak cari kebenaran. Kebenaran dia boleh dapat kebenaran dalam dalam mahkamah kita. Sekarang ini bukan ada ni Perdana Menteri tak berkuasa lagi ke atas mahkamah. Kalau kita tak percaya kepada mahkamah, kita nak percaya kepada siapa? Siapa? Nak buat keputusan. Tun, Tun, there have been calls for the Attorney General to be fired because of this episode, because of penarikan diri of the lawyer. Do you think I mean, people are going for these people for no reason. When whatever he does, there is a reason for it. The reason in this case is that this lawyer was representing two conflicting parties. So at the very least, he should resign from being a lawyer for the government. But he should continue as lawyer for Adib. But Tun, the lawyer was agreed to by the minister, Dr. YB Zuraida. So do you think it was the lawyer's fault or the minister's fault? The minister did not know that she was also lawyer for the family of Adib. You want me to set the Zuraida also?